FIFA World Cup 10. Let's go up. Wow. Can I play in your head? Super best. Apa-apa? Dalam B. Jauh bagi. Sniper shotgun. Reloading. Apa? Ini tak ada hak. No slot. No slot. Mana? Viral. Viral bawah. Lol. Tak cover. Tak pergi pula dia. Hello. Dah low sah depan you. Tahu. Nice. Mati. Tangguh sah. Black lah. Hai. Pasang dekat ni je, pasang kat B tu. I think he's slow up and slow up and scope ah. Boss, dah kena kena tu boss. Shop. Yeah, mana kau seorang? Lagaknya. Kat bawah. Yeah. Aku juga kat bawah. Yalah, atas sini. Kata. Dekat belah L. Ada. Mission accomplished.
Weh, sebab kat lobby kiri kot. Macam mana boleh dengar? Jauh ke? 50 sen lah, 50 sen. Game sen, game sen. Eh, dalam rumah. Okay, I repeat, so whoever ID kena ban wrongfully, that means like you guys are not really not happy, man. Tapi kena ban.